Sehingga 12:30 hari tadi, 23 kes baharu dilaporkan dengan 6 kes pulih direkodkan. Satu kluster baharu turut dikesan di Kunak, Sabah, dikenali kluster pulau. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, kluster baharu itu merekodkan 9 kes baharu. Kes indeks kluster iaitu kes ke 9,940 adalah seorang wanita warga negara Malaysia yang berusia 68 tahun. Beliau ditemui tidak sedarkan diri di rumah dan dibawa ke hospital Kunak dan kemudian dia dirujuk ke hospital Tawau bagi rawatan serangan jantung, strok dan penyakit hati. Di mana saringan COVID-19 didapati positif pada 13 September 2020. Beliau kini dirawat di unit rawatan rapi dan memerlukan bantuan pernafasan. Hasil saringan kontak rapat dan pengesanan kes secara aktif, 8 daripadanya merupakan ahli keluarga kes pertama berkenaan. Sejumlah 128 individu disaring terdiri daripada 109 warga negara dan 19 bukan warga negara. 18 individu daripadanya negatif, manakala 101 individu masih menunggu keputusan. Katanya langkah pencegahan penularan jangkitan seperti proses nyah kuman dan pembersihan telah dijalankan di lokasi dikenal pasti. Punca jangkitan masih dalam siasatan dan aktiviti mengawal penularan giat dijalankan.